Hai semua, saya Lisa. Ini kita akan unboxing Tiger Mystery Box dari Tiger. Okey, kita buka sekarang. Lihatlah. Okey. 1, 2, 3. Oh. Ada ni. Skop tanah. Skop tanah. Dan dia bagi selamat. Dia bagi cara-cara menanam pokok, flower seed, soil, plant mister, plant mist, pasu, dan biskut tiger, duit, satu coklat dan satu pizza onion. Dia bagi dan dia bagi pengukur. Okay, dekat kad tu dia tulis apa? Happy Children's Day. Cuba tengok. This one or this one? Or this one. Selamat Hari Kanak-Kanak. It's a children's day. Cakap menikmati hari yang istimewa ini dengan menanam, dengan aktiviti menanam bunga. Berikan penjagaan yang baik dengan air dan cahaya matahari dan lihat ia berkembang mekar. Jangan lupa pulihkan tenaga anda dengan biskut Tiger selepas menanam bunga. Okay. So, okay. Cakap apa? Thank you, Tiger. Thank you, Tiger. For all of this. Bagi mystery box mystery kat Alisa. Box kat Alisa. So, terima kasih.